Okay, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Jadi kita sambung bengkel kita. So pada kali ini kita nak belajar macam mana nak organize Gmail kita supaya kita dapat masuk bahan-bahan seperti apa alert daripada Google Scholar dan juga daripada Google Alert ya, Scholar Alert dan juga Google Alert ya. Okay. Cara dia mudah, jadi ikut langkah-langkah. Ya, lepas ni kita akan buat praktikal bersama-sama. Okay, how to organize Google Alert in Gmail. Yang pertama sekali, create label for your search terms. Okay, bila kita jumpa, bila apa bahan daripada Google Alert tu sampai, so kita akan create label. Okay, so ni sampai kedua lah. Go to relevant message. So message tu, alert tu dah sampai. Lepas tu dekat alert tu kita click more. Lepas tu untuk click more tu dia ada banyak pull down menu. Pilih filter messages like this. Yeah. Okay, kemudian pilih create filter with this search. Kemudian tick skip the box at the inbox. Skip the inbox ni sebab apa? Sebab bila alert tu datang, dia tidak akan masuk dalam inbox. Ya, dia akan masuk dalam folder yang kita akan buat. Okey. So maksudnya sebab tu kita tick. Kalau tak tick, dia akan masuk dalam inbox. You yang tu buat inbox jadi penuh, ya. Lepas tu yang ketujuh, apply the labels. Create new label if you haven't got any. Okey, kalau label tu dah ada, kita tick saja, kita check saja. Kalau tak ada, kita create new label, lepas tu kita tick ya. Okay. Lepas tu guna blue button untuk create. Okay, jadi kita akan mulakan. So yang pertama sekali ialah kita pergi dekat ni. Okay ya, so saya akan buat dua kali. Yang pertamanya, tengok dulu apa yang saya lakukan. Dan yang kedua, kita akan buat sama-sama. Ya. So untuk masa sekarang ni, kita tengok dulu, buat catatan sekiranya perlu. Alright. So sini kita nampak ada Google Alert yang dah sampai. Misalnya higher education. Ya. So higher education. Okay. Lepas tu kita buat apa? So kita rujuk balik nota tu. Create label, go to relevant message. Sekarang ni saya go to relevant message. Yang ketiganya, click more. So, click more. Okay, more ya. Eh. Ini more ya. Eh. Boleh nampak ya? Eh? Ini more. Okay, nampak tak? Filter messages like this. Okay, so filter messages like this. Alright. Okay, so ni kita boleh tu. Lepas tu, create filter. Alright. Satu yang wajib supaya tidak memenuhkan inbox ialah kita check this one. Alright. Yang lain ni ada banyak pilihan. Biasanya kalau email daripada bos, daripada dekan, saya akan star. So ni penting ya. Okay. Sekarang ni kita nak apply the label. So saya beritahu yang lain dulu. Kita boleh juga misalnya kita forward email tu kepada email lain. Boleh, possible untuk Gmail. Ataupun kita delete. Ni kalau spam, biasanya kita delete je. Ya. Yeah? Alright. Kemudian, so ada lagi. Okay. Apply the label. Ada tak higher education? Saya cari higher education. Higher education tak ada kan? So tak ada. So saya create new label. So new label saya tak nak buat bawah yang sedia ada, tapi saya nak buat on its own. So saya akan buat supaya senang saya buat ni dulu lah. Google
Alert. Kalau tak nak Google Alert pun tak apa. Google Alert Higher Education ke Higher Learning? Higher Education. Okay, lepas tu create. Okay. To create filter. Alright, so nanti sekejap saya check ada tak. Dia belum, mungkin belum ada lagi. GH. Okay. Alright, kita rujuk balik yang tadi. Apply the label. Okay, kemudian tick categorize as also applies. Okay. Ini kita ada buat tak tadi? Jadi, apply the label, choose the label, higher education ada. Google Alert Higher Education. Oh, tak nampak pula. Kita boleh tu letak je mouse kat sini. Nak check sekiranya tak ada. Oh, tak ada. Tak apa, kita buat yang baru. Panjang sangat ke apa ni? Okay, kalau panjang sangat. Ini apa? Ah, okay. Yang tadi mungkin panjang sangat ya. Okay, lepas tu categorize as, choose category. Ini cepat. Tak ada. Also apply script filter. Okay, lepas tu last yang ni. Okay, jadi hasilnya kita nampak ni higher education. Sebelum ni tak ada lagi higher education. Okay, kita klik dekat sini. Ah, ini. Yeah. Okay, adakah dia masih di inbox? Kalau dia masih ada, okay, tak apalah. Ah, nampak macam tak ada kan? Ah, yang ni yang lain, bukan higher education. Yeah. So, semua sudah datang sini. Okay, jadi itu langkah-langkah dia lah. Okay, ada apa-apa soalan? Nak buat praktikal ke atau macam mana yang ni? Okay, jadi sekarang setiap orang boleh cuba sendiri. Ya, yeah? Cuba sendiri dalam laptop masing-masing. Kalau ada masalah, share screen ya. Yeah? Doktor, ulang doktor. Oh, ulang balik ya. Yeah? Okey, jadi kita berpandukan pada ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, langkah dia mudah aja. Kita cari dulu email tu. Untuk first time sampai, alert tu akan masuk dalam inbox. Bila kita jumpa aja, kita create label sebab kita nak tahu characteristic of this email. Sebab tu kita kena tunggu yang pertama dulu. Okay, jadi bila dapat email tu, kita akan klik more. Lepas tu cari filter messages like this. Lepas tu create filter. Lepas tu tick
skip the inbox, apply the labels, lepas tu categorize, lepas tu create filter. Okay, so secara praktikalnya ialah tu lagi sekali ya. So saya ambil yang lain pula. Katakan kali ni yang lain sikit daripada itulah. Miss method ada tak? Saya check dulu takut confuse lah. LM mix method tak ada. So mix method eh. Okey, sekarang ni saya nak jadikan ni sebagai di bawah ni satu kategori. Langkah yang pertama ya. Langkah yang pertama. Kita cari email tu. So saya dah cari iaitu yang mix method ni. Okey, yang kedua kita pergi dekat more. More kita tak nampak tau. Kita tak nampak. Jadi kita kena tekan yang ada berapa titik ni? 3 ke 4? Saya tak nampak. Okay. Ha. 3, 3. Ah, 3 titik. Ah, dia tulis more situ kan? So, yeah. Second last. Filter messages like this. Okay. Okay. So, tekan dia. Okay. Sini dia dah tunjuk dah characteristic of this. Kan? Kesemua ni. Alright, so apa yang kita lakukan ialah kita create filter. Kita create filter. Tekan, dia bukan warna biru lagi, yang warna biru tu last. Create filter. Okay. Yang pertama, sebab kita tak nak masuk dalam inbox sebab kacau kita punya personal email. So kita tick dekat sini. Okay, ya. Dan lepas tu kita apply the label. Yang kedua, apply the label. Choose the label. Sebab ini memudahkan carian, ya. Okay, dah ada ke belum? Belum. Belum kan? So belum, kita buat new label. Kita tulis mix method. Okay, lepas tu create. Alright, create, kita check dulu ada ke tak. Create. Create pula, mix method. So dia alphabetical order. Ni sini ya. Sini. Maksudnya dah ada, sebelum tu tak ada. Okay, langkah seterusnya ialah yang lain boleh tambah kalau kita nak. Sini yang basic saja. Kalau kita rasa penting, tandalah sini kan. Ya. Yeah. Okay, categorize. Rasanya yang ni mungkin kita ambil primary lah. Mungkin kalau tak tanda pun tak apa kot sini. Ya. Yeah. Alright. Dan lepas tu, message yang sedia ada tu kita nak masuk tak dalam ni? Kita nak pindahkan ke tak? So pada saya, kalau kita tak nak pindah, so tak payah tick, ya. Yeah? Kalau tak, kena tick dekat sini. Lepas tu, baru kita tekan create filter. Alright, jadi kita check ni dekat mana? Mix method. Bawa M. Mix method. Okay, so bila kita tekan sini, so dia akan tunjukkan lah semua mix method. So yang ni dan juga more result. Yeah. So kalau kita nak edit, kalau kita nak edit, kita boleh edit. Eh? Edit this alert. Eh? Misalnya mix method apa ni? Sequential ke apa ke? Kita boleh edit kat sini. Okey, dapat tak? Okey, yang kedua ni ada ikut ke tak? Ataupun dengar aje. Alright, cuba buat sendiri sekarang. Tadi ada create 3 terms kan? 3 istilah carian. Cuba buat salah satu. Okey, saya akan stop recording sekarang.